Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Kini Habib Umar berada dalam tanggungjawab kakak beliau yang tertua, iaitu abangnya, itu Habib Ali Masyhur. Al-Habib Ali ialah yang menjaga dan motivasi Habib Umar sepenuh hati untuk menjadi ulama yang meneruskan perjuangan dakwah ayahnya. Dan ulama-ulama tadi mereka bertanggungjawab, ini anak Habib Muhammad, anak guru kami, anak guru kami. Maka yang pegang Habib Umar betulnya siapa? Serahkan kepada Habib Muhammad bin Alwi bin Syihab, mufti ketika itu sendiri. Dia yang jadi syekh futuhnya Habib Umar, sehingga keluar daripada mulut dia menyebutkan Umar bin Hafiz akhir zaman akan jadi begini, akan jadi begini, akan jadi begini. Maka mereka download, termasuklah Habib Hasan Syatiri apa semua tu. Tapi yang in charge-nya itu sekali ialah apa? Datuk abangnya dan juga Habib Muhammad bin Alwi bin Syihab, top ulama. Habib Muhammad bin Ali bin Syihab ni pulanya hadir hall Habib Husain bin Abdullah bin Tahir. Habib Husain bin Abdullah bin Tahir yang tulis kitab Sulamat Taufiq. Habib Husain bin Abdullah bin Tahir ini yang tulis qasidah Ya Arhamar Rahimin tu kan. Habib Abdullah bin Husain, Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Muhammad hadir hallnya kan, penutup majlis hall kan La ilaha illallah. Maka Habib Muhammad pun akhir kalam La ilaha illallah, terus jatuh meninggal dunia. Dia punya La ilaha illallah pakai mikrofon lagi. Jadi orang mati mentelkinkan orang-orang hidup. Orang mati mentelkinkan orang hidup. Kita orang yang nak meninggal dunia, yang kita La ilaha illallah. Dia yang nak meninggal dunia, dia yang telkinkan orang hidup pakai mikrofon lagi. La ilaha illallah. Terus jatuh depan orang. Itu kira Syekh Futuh Habib Umar. Yang khatam dan hafal Quran di tangan siapa? Habib Sa'ad Al-Idrus. Habib Sa'ad Al-Idrus, semua itu Allah, semua itu orang-orang suci hati di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Namun keadaan yang mencengkam di Kota Tarim yang saat itu dikuasai oleh komunis, menurut Al-Habib Umar menuntut untuk keluar dari Kota Tarim dan melanjutkan pelajarannya sekolahnya di Baydha di bawah asuhan Nabi Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, kaum mereka, iaitu kemudian jadi mertuanya. Beliau mempelajari berbagai bidang ilmu, baik ilmu Al-Quran, fiqh, hadis, usul fiqh, akidah tasawuf, dan sepenuh dengan semangat harapan. Baik, sebetulnya dia perginya bukan untuk sana, bukan terus untuk pergi ke sana. Tujuannya adalah untuk ke Jeddah, belajar sama Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf. Abdul Qadir bin Ahmad Segaf. Jalan darat. Habib Umar cerita, aku keluar daripada Tarim pergi ke Baydha. Kiranya curi-curi keluar tau. Dia masih budak jadi gitu. Kalau tidak, semua kena jadi askar. Paksa tembak orang, paksa apa? Dipaksakan jadi askar semua begitu ya. Jadi askar, jadi tali barut komunis, dipaksa. Maka dia tak nak lari. Naik apa? Naik lori minyak. Bawa bekal duit macam mana? Daripada Tarim sampai Baydha tu saya tak tahu berapa jauh. Kalau Tarim sampai Mukalla saja tak jauh sangatlah, lebih kurang dalam 13 jam. Baydha lagi atas mungkin dari Johor sampai Chiang Mai mungkin. Tapi dia bawa duit banyak, Habib Umar kata. Berapa banyak? 300 rial Yaman. Tolong convert 300 rial Yaman berapa? Duit kita sekarang ini. Agaknya duit kita 80 sen agaknya. Kalau zaman saya dulu 1000 rial Yaman, 6 ringgit Singapura, 18 ringgit tanah Melayu, 5 ringgit. Duit kita 5 RM. 300 rial Yaman, duit kita 5 RM. Daripada Johor nak pergi Chiang Mai, boleh tak agaknya? Mi rebus pun tak habis, satu pinggan. Tak makan, tahan, orang kasih makan. Naik lori minyak, berhenti jalan, tahan lori minyak, tahan sampai Baydha. Nabi Muhammad tak sampai hati. Dah Umar, kau belajar dengan aku dulu. Belajar berapa tahun? Belajar dengan Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Di situ mula nampak cahayanya naik. Dan di antara kawan-kawan senior dia sekarang, anak muridnya tapi sebaya dengan dia, ialah kawan main bola dia. Dia belajar petang waktu free, orang main bola, dia main bola, dia join budak-budak kampung, dan dia jadi kawan. Malam orang free, ayo kita baca kitab yuk. Itu jadi dia punya awal muridnya.
Awal muridnya, ya. Awal muridnya semua begitu, belajar sama dia. Itu yang Habib-habib yang sebaya-baya dengan dia itu semua kawan main bola dengan dia. Kawan main bola dengan dia sama-sama, ajak main bola. Malam malam datang, mari belajar. Subhanallah, budak-budak kampung dikasih kitab, dikasih belajar apa semua, terbuka cahayanya. Sekali jadi ulama-ulama besar yang sama sebaya dengan dia. Kemudian lepas tu dia meneruskan perjalanan ke Jeddah. Di antara yang dia biasa belajar juga dilihat orang ialah di Batu Fahad. Sekolahnya di Bayda, tetapi biasa kelihatan di Batu Fahad. Di mana? Di Ali bin Ja'far. Itu cerita lain lah, ya. Baik. Bawa duit RM5 tau. RM5 Malaysia, duit Singapura berapa? Bagi 3.5. RM80 duit Singapura. Naik bas, naik MRT pun tak cukup. Begitu. Duit Singapura RM80, duit Malaysia RM5. RM5. Allah, duit Yaman RM300. Habis Umrah. Dan kau tengok aku hidup tak sekarang? Aku mati tak? Hidup. Bukan wang menjadi sarana untuk dakwah. Bukan wang menjadi sebab untuk hidup juga. Bukan wang pun, bukan wang pun. Ambil. Bukan wang pun menjadi sarana untuk hidup, bukan wang untuk jadi sarana untuk belajar, bukan sarana wang untuk menjadi sarana untuk dakwah. Nak ataupun tak nak saja. Aku bawa RM300 saja kata Habib Omar. Dia bilang RM300. Dia cakap RM300. Baik. Dan gurunya pulanya Habib Muhammad bin Abdullah Al-Hadar di sana mewah, kaya raya. Betul. Sama miskin. Ini makan satu hari berapa kali? 3 kali. Dia tak ada makan, tak 3 hari tak sekali makan. Ada makanlah betul-betul macam Ashabus Sufah dengan Rasulullah. Ada makan, tak ada makan, tak ada makan. Tak ada makan apa bikin dia belajar minum air, belajar. Ada tamar, tak ada tamar pun tak ada. Semua masuk kerjanya lillahi ta'ala semata-mata. Dia bukan orang zaman 300 tahun dulu tau. Zaman kita tau, masih hidup lagi orangnya. Belajar. Ada orang tak makan, ada makan. Panggil Omar, dia dah tergolek dalam biliknya. Selalu tak ubah macam Abu Hurairah belajar dengan Rasulullah, selalu tergolekkan dekat Masjid Nabawi, tergolek sampai orang sepak kepalanya, wang edan kau turun kene. Orang tengok, orang gila tidur sini. Begitu ya. Tapi yang datang bukan orang Jawa lah, yang datang orang sana, kita terjemah saja ya. Begitu ya. Habib Omar selalu tergolek. Ada datang makanan. Ketika dia belajar, dia punya badi dia siapa? Adik kepada Habib Abu Bakar Adni, Habib Segaf. Habib Segaf Al-Masyhur. Itu dia punya, orang putih bilang blood brother kan. Ini bukan blood brother, spirit brother, saudara kerohanian. Berbagai-bagai cerita. Kalau apa berlaku pada Habib Umar demam, dia demam. Dia tengah duduk jatuh. Kenapa Umar? Habib Umar jatuh motor. Ada dalam riwayat-riwayat itu kalau kerohanian kuat lebih adat lagi. Okey. Bidang kita tak faham ilmu kita sampai begitu. Tapi itu perkara yang berlaku. Kalau tengok Habib ini jatuh, mesti orang tengok apa terjadi dengan Umar. Umar terjatuh motor. Apa berlaku sama dia? Dia kena. Apa berlaku pada dia? Dia kena. Begitu ya. Di sana beliau juga menimba ilmu dengan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith yang merupakan salah satu menantu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Menantu juga, jadi kemudian jadi biras dia. Masih muda Habib Zain ketika itu ya. Semasa belajar, Habib Umar sibuk menghafal dan mencatat berbagai macam faedah yang beliau dapat dari penjelasan guru-gurunya hingga membuatnya sedikit tidur dan sedikit makan. Sedikit makan pasal tak ada makan, dan sedikit tidur pasal bilang kalau aku tidur aku rugi. Aku tidur 1-2 jam pun berapa banyak ilmu aku boleh pelajari. Maka dia tidak tidur. Dan dia sudah terbiasa tidak tidur dari kecil. Sudah biasa tidak tidur dari kecil. Maka lagi sekarang dia dah dalam medan ilmu, susah payah nak pergi tuntut ilmu. Maka dia pun pada aku tidur, baik aku belajar. Begitu anda. Maka tak tidur malam. Dah sampai sekarang lah. Jarang anak bilang aku nampak bapak aku tidur malam. Aku tak pernah nampak bapak aku tidur macam orang biasa. Begitu ya. Tidur tak tidurnya, kalau dalam kuliah dia tersenggut sikit, dalam kereta tersenggut sikit, itulah tidur tak tidurnya. Allah Ta'ala melelapkan dia sekejap saja. Jangan bilang dia tak tidur langsung, bohong. Ada. Itulah terlelap.
terelap gitu ya. Di antara guru beliau adalah ayah beliau sendiri, iaitu Mufti Tarim Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz, Mufti Habib Ibrahim bin Agil, Al-Habib Muhammad bin Alwi bin Shihab, kita dah sebut tadi, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, Munsib Al-Habib Ahmad bin Ali bin Syekh Abu Bakar, Al-Habib Abdullah bin Syekh Al-Idrus, Al-Habib Abdullah bin Hasan bin Faqih, Al-Habib Umar bin Alwi Al-Kaf, Al-Habib Ali Masyur bin Muhammad bin Salim, iaitu abang beliau, Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, Habib Abdul Ghani bin Ahmad Segaf, Al-Habib Abu Bakar Attas Al-Habashi, Al-Habib Muhammad bin Ahmad Syatiri, Habib Syekh Fadl Bafadal dan Syekh Taufik Aman dan lain-lainnya. Cukup ramai gurunya ya, cukup ramai gurunya, dan beliau diberi perhatian khas oleh guru-gurunya sampai beliau jadi sebagaimana beliau sekarang ini. Kita lihat ada dengan perhatian khusus daripada guru-gurunya. Bab orang nak cari guru tidak sembarangan, guru cari murid pun tak sembarangan. Guru cari murid pun tak sembarangan. Ya, dia tak berkenan tak jadi. Kau datang hari-hari dia tak berkenan tak jadi. Dan gurunya di antara paling cukup jaga Habib Umar dalam bab disiplin adalah Habib Hasan Syatiri. Sedangkan Habib Umar nak bikin Darul Mustafa, jumpa Habib Hasan tak boleh. Dah ada ubat tak payah bikin. Marhaba. Dah ada ubat bikin apa nak bikin sekolah lagi. Dan kau belajar sini sekali, kau pun mengajar sini sekali, sudah. Tak payah. Habib Umar datang kuliah macam biasa. Hanya lagi Habib Hasan, boleh aku bikin madrasah. Mana tahu dah sekarang dah boleh. Tak boleh, sudah tak boleh. Selama sampai berapa lama? Dia punya tahan bukan tahan tegak, tahan takdib. Nak tengok kesungguhan Habib Umar ke tidak, dan macam mana sikap dia, langgar ke tidak. Sampai satu masa kasih izin Habib Hasan yang resmikan. Habib Hasan yang resmikan, begitu ya. Dan mereka semua sebut inilah madrasah guru kami, Habib Muhammad bin Salim. Kerana guru dia yang punya asalnya, begitu ya. Allah, mereka begitu. Semua guru-gurunya, cara tarbiyahnya Habib Hasan cukup jaga Habib Umar. Kalau kelala orang nak sebut Umar kok lain macam sikit ke, begitu begini apa semua, Habib Hasan cukup cegah. Jangan kau sebut Umar tu impama gunung. Kau sebut dia kau kepingin kena nampak gunung. Habib Hasan gurunya. Kalau bilang Umar level dia lain daripada kita, kau jangan sebut. Padahal ini murid, ini guru. Allah, sebab hanya Jauhari Minal Manikam, gurunya nampak cahaya cemerlang daripada muridnya ini. Gurunya pun gilap lagi, dicanai lagi, jadilah permata yang kilau sampai sekarang ini ya. Selama menuntut ilmu, beliau juga memperoleh ijazah ilmuwan dari Musnidud Dunia Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, Al-Habib Ibrahim bin Agil, Mufti Ta'iz, dan Syekh Abdul Fattah Al-Guddah. Banyak guru-gurunya ya, banyak sekali guru-gurunya Habib Umar ya. Al-Habib Umar bin Hafiz ketika dia belajar ya, Al-Habib Umar bin Hafiz mulai mengajar dan berdakwah di jalan Allah pada usia 15 tahun. Berapa tahun yang lalu? Sekarang umur dia 60. Jadi umur 15 tahun, umur dia berapa tahun? Berapa tahun yang lalu? 45 tahun kan. Sekarang tahun berapa Hijrah? 14? 45 kan. Jadi tahun berapa dia mulai mengajar? 1400 awal kurun terbitnya. Jadi awal kurun terbitnya ya. Awal kurun terbitnya. Nabi bilang setiap 100 tahun ada orang menjadid, terbitnya di awal kurun terbitnya. Jadi awal kurun terbitnya ya. Kemudian baru bina madrasah Darul Mustafa. Tapi awal kurun dia punya terbitnya 15 tahun. 19 tahun dah tulis kitab Khuluquna, bicara tentang dunia. Dan umur dia 15 tahun dah kelihatan di Batu Fahad. Kelihatan di Batu Fahad. Bukan mimpi, bukan bayang. Orang boleh berbual dengan dia lagi. Berarti Batu Fahad Darul Karamah untuk orang-orang macam ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala melayakkan kita duduk di Batu Fahad. Kita setakat duduk Batu Fahad, tapi akhlak kita macam orang Batu Fahad tidak. Kita setakat duduk Batu Fahad, tapi Batu Fahad ni istimewa, banyak orang-orang saleh. Kita ni layak ke tidak duduk Batu Fahad? Tumpang duduk Batu Fahad ya. Jangan main-main di Batu Fahad. Jangan suka hati kita di Batu Fahad.
Al-Habib Umar mulai mengajar dan berdakwah di jalan Allah pada usia 15 tahun. Di samping beliau sibuk menuntut ilmu, namun beliau menggunakan sebahagian waktunya untuk mengajar dan berdakwah. Begitu ya. Begitu menuntut ilmu dan sambil mengajar dan berdakwah. Umur 15 tahun. 15 tahun. Pikirannya masih kampung lagi. Belum pergi mana pun. Jeddah pun belum sampai rasanya. Tetapi sudah apa? Pikirannya tentang dunia. Umur 19 tahun dah mula fikir. Dia punya kitab dia sekarang, kita tak rasa yang tulis tu budak kampung umur 19 tahun yang belum nampak dunia. Sebut tentang perkara-perkara, kebanyakan dia cakap relevan pada zaman kita ini. Perkara maksiat, perkara kelemahan iman, perkara tipu daya orang kufar, terhadap muslimin semua. Kitab khuluquna, ya. Baik. Ketika dia kemudian dia pergi ke Jeddah, ya. Di antara yang dia punya secret admirer dia, yang kagum tengok dia, siapa? Muda sikit pada dia. Siapa? Habib Ali Al-Jufri. Yang pertama kali aku pandang Habib Umar, aku punya terperanjat. Aku bukan terperanjat lah, aku punya kagum. Bukan terperanjat dengan macam apa, aku punya kagum. Aku tengok ini budak ni, budak muda ni, tidak dia bikin apa, semua aku nampak dalam hadis Nabi. Cara duduk, cara gosok gigi, cara senyum, cara gini, cara raih orang, cara ngadap guru, cara dengar orang, cara makan, cara apa, cara tidur, cara baring, cara apa, semua aku tengok dia. Aku tahu riwayat Bukhari akan Nabi buat begini, riwayat Muslim Nabi buat begini, semua gitu. Tidak aku tengok kecuali bertepatan dengan sunnah belaka. Hatta cara senyumnya, cara raihnya, cara apa semua. Tak aku jumpa orang, hatta cara serbannya, hatta cara apa, semuanya aku tengok. Ini ada riwayat ni. Semua ni bukan saya nak dewe, bukan saya nak dewe, bukan sakarpi dewe. Semuanya itu adalah, semua aku tengok bertepatan dengan sunnah. Tak aku jumpa orang yang paling tepat, paling mengikut macam dia. Sampai padahal itu murid-murid semua, murid-murid Habib Ghazali Muhammad Segar, semua memang para habaib dengan ikut sunnahnya, tahu hadis semua, masuk toilet kaki kiri, tudung kepala apa semua. Tapi ini ekstra, every single thing, makannya, duduknya, apanya semua aku tengok. Tak aku jumpa orang ikut sunnah semacam dia. Allah, jiwanya ada dari kecil. Umur berapa dia dah mula nak ikut sunnah? Kita bilang kemarin umur berapa? 3 tahun. Maknya cerita Nabi kalau tidur ngadap kiblat, maka dia tidur dengan ngadap kiblat. Besok bangun dah tergolek-golekkan. Kali besok malam nak tidur, dia ambil tali. Umar, nak bikin apa tu? Umar nak ikat badan Umar lah, biar Umar tak boleh tergolek. Kenapa? Malam Umar tergolek, tak ikut macam Nabi. Nanti tak usah Umar masih budak kecil. Tak apa, Umar mesti nak tidur macam Nabi. Umar mesti nak tidur macam Nabi. Kita sampai dah ada bercucu pun tidur tak kayak Nabi. Tentang, terbongkang. Allah, malu ya. Dia umur 3 tahun sampai begitu. Layak tak jadi pendakwah besar? Layak tak? Allah berikan kepada ini, Allah pilih dia. Ingat ya, segala apa yang kita cakap semua Allah yang pilih ini orang ya. Yang kita bersyukur kita dapat apa? Kita di bawah naung satu guru yang dipelihara oleh Allah Taala sejak kecilnya, yang susah payah, yang dia kena strive to survive ya. Baik. Di Kota Baydha, beliau mula berkeliling berdakwah dari satu tempat ke satu tempat yang lain, hingga sebahagian besar orang-orang telah mendapat sentuhan dakwahnya, mulai berkumpul mengelilinginya dan membantunya dalam perjuangan dakwah. Namun rutinannya dalam mengajar di berbagai kota besar maupun daerah kecil di Yaman Utara. Terus orang bantu dia dan dia pergi terus, tak cukup di madrasahnya, kawan-kawannya datang, dia pergi dakwah dia punya. Itulah jiwa seorang pendakwah, nakkan bawakan orang kepada Allah. Ada kemanfaatan untukmu, ada ilmu untukmu, ada amal untukmu, ada bahaya menunggumu. Nak jauhkan kau pada bahaya, nak beri kau selamat, nak jauhkan kau pada dosa biar kau dapat pahala, biar kau selamat daripada neraka, kau masuk syurga. Nabimu sayangmu, nabimu ada tunjukkan contoh bagaimana nak pelihara dirimu. Sampaikan dengan rasa kasih sayangnya ya. Sampai hari ini masih dakwah. Ya Allah, panjangkan umur Habib Umar ya Allah. Panjangkan umur dia, jangan dia mati sebelum kami ya Allah. Jangan dia mati sebelum kami ya Allah. Panjangkan umurnya, mudahkan urusan dakwahnya ya Allah. Bantunya ya Allah, jauhkan daripada segala gangguan fitnah ya Allah. Kau juga pemeliharanya ya Allah. Kami mohon, kami bersyukur padamu ya Allah dapat guru ini ya Allah. Kami mohon ya Allah biar kami dinazrah olehnya senantiasa, dinasihatkannya senantiasa, dipandunya senantiasa, bawa ke jalanmu ya Karim. Mudah
mudahkan segala urusannya ya Allah, ganjari dengan sebesar-besar ganjaran ya Karim. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian beliau mulai mengunjungi banyak kota di seluruh Yaman, di antaranya Ta'is di Yaman Utara, untuk belajar ilmu daripada Mufti Ta'is Habib Ibrahim bin Agil bin Yahya, yang mulai menunjukkan padanya perhatian dan cinta yang besar. Bagaimana beliau mendapatkan perlakuan yang sama daripada Habib Muhammad bin Abdullah Al-Hadar di Rubat Bayda. Begitu ya. Habib Muhammad ini adalah bapa mentuanya kemudian ya. Habib Muhammad belajar di Rubat Tarim, macam-macam karamahnya masih muda. Dia seorang yang tak ada kena penyakit hati. Di antara orang, kata Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, orang yang tak kena penyakit hati tak wajib belajar ilmu tasawuf. Iya ke? Tak wajib. Contoh, kita wajib tak belajar kambing berapa banyak kita nak zakat, berapa ekor kambing, pelihara berapa kambing. Tak tahu. Onta umur berapa nak zakat, sekian ekor berapa nak keluar, sekian ekor berapa nak keluar. Tak wajib kan? Bagi kita tak wajib kan? Pasal tak tahu. Paling banyak kita tahu sop kambing, sembelih kambing, korban kambing yang ada kena mengenang kita. Yang tak ada bidang kita tak begitu. Begitu ya. Tasawuf begitu. Kalau tak ada, tak wajib belajar, kata Imam Ghazali. Ada orang tak kena penyakit hati, ada para nabi dan rasul semua tak kena penyakit hati. Para nabi dan rasul semua tak kena penyakit hati. Itu dah tentu. Sahabat-sahabat Nabi tak ada kena penyakit hati. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar sanggup berkorban untuk Rasulullah, tak kena penyakit hati. Dan pada zaman-zaman kemudiannya Habib Abu Bakar Adni, Habib Abu Bakar Adni bin Abdullah Al-Adrus, dia tak tahu yang nama ujub dan riak kecuali baca Ihya Ulumuddin baru dia tahu. Di antaranya zaman kita ni Ali Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, dia tak tahu apa Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Sampai ditakoni konco-konco ni, ya Allah, aku berlindung daripada keluh kesah dan duka cita. Keluh kesah tu apa ya? Duka cita tu apa? Kau gelar. Kau gelar, kau sedih, kau tak dapat. Macam mana tu bendanya? Tak dapat apa? Kenapa rasa apa? Dia tak tahu, dia tak ada rasa itu rupanya. Dia tak tahu yang nama duka cita tu, dia tak tahu yang nama sedih tu, dia tak tahu. Redha saja hatinya. Apa Allah Ta'ala beri semua, raditu billahi rabban, maka dia betul-betul hati dia redha, tak ada rasa pun begitu. Guru dia jenis orang begitu. Guru ni jenis orang begitu redha, tak tahu apa hammi wal hazan, tak tahu. Tak tahu. Kalau kita benda yang kita tak tahu pun kita hammi wal hazan. Dan dia tak tahu apa tu hammi wal hazan. Tak tahu apa ham dan hazan, dia tak tahu ya. Baik. Tak lama setelah itu beliau melakukan perjalanan yang melelahkan demi melakukan ibadat haji di Mekah dan untuk mengunjungi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanannya ke Hijaz, beliau mendapat kesempatan untuk mempelajari beberapa kitab daripada ulama yang terkenal di sana. Beliau menimba ilmu daripada Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf, yang menyaksikan bahawa di dalam Al-Habib Umar yang saat itu masih muda terdapat semangat yang penuh cinta kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh-sungguh tenggelam dalam berdakwah serta menyebarkan ilmu kepada sesama umat manusia. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf next guru besar dia. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf, satu hari Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf ni dalam kuliahnya ada seorang alim datang. Habib, ini anak Muhammad bin Salim bin Hafiz. Nanti malam maulid kau cakap ni, aku nak dengar kau cakap. Habib Umar dalam majlis itu mana orang muda cakap, orang tua cakap. Habib Umar tak berani nak cakap depan orang-orang. Habib Umar minta excuse sama Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf. Habib Abdul Qadir, malam ni aku pergi Masjidil Haram boleh? Kenapa? Habib tu suruh aku cakap lah, aku tak berani. Dah jangan. Jadi kau belum cakap, belum waktunya pun. Dah kau jangan cakap. Tak apa, nanti aku bilang dia, kau jangan tak payah pergi. Kau hadir kuliah malam ni, hadir maulid, dan tak payah pergi Masjidil Haram. Pun belum waktu kau cakap pun, sudah tak payah. Tak cakap. Apabila kaum ini sudah hapus, orang-orang dah boleh datang balik Yaman. Habib Abdul Qadir datang ziarah Hadramaut, balik Hadramaut, orang punya sambut Habib Abdul Qadir macam orang sambut Habib Umar sekarang. Semua ada ketika tu, orang-orang top guys semua masih ada, ulama-ulama besar masih ada. Di tempat makam Imam Habib Abdullah Al-Haddad, Habib Abdul Qadir ceramah, mana Umar bin Hafiz? Mana Umar bin Hafiz? Habib Umar. Habib Abdul Qadir panggil. Lebih Habib, yang kan suruh ambil air ke, ambil kitab ke, ambil apa ke.
Kemarin aku bilang belum waktunya kan, sekarang dah waktunya. Ya Allah, dulu kat dalam rubatnya saja tak berani. Ini Zambal, ada Habib Abdullah bin Syihab, ada Sa'ad Al-Idrus, semua ada Habib Hasan Syatili, ada Habib Salim Syatili, top semua guru-guru dia. Sekarang dah waktunya cakap. Orang tengok, oh ini murid pilihan Habib Abdul Qadir, dialah jadi wakil kita sampai sekarang. Kalau ada Al-Muhajir Allah punya haul, yang jadi imam Habib Umar. Itu ada Al-Kaf, ada Al-Junaid, ada Sagaf, ada Al-Haddad, ada Habsyi, ada apa semua. Tapi yang jadi Ahmad. Kemudian Habib Anis Al-Habsyi Solo minta hantar satu wakil daripada Hadramaut nak hidupkan balik penjalinan ini. Habib Qadir hantar siapa? Habib Anis, saudara mara dia ramai, adik-beradik dia pun ada dekat Sayun. Cuma tu, semua ponaan-ponaan dia cukup ramai, boleh hantar anyone. Tak, adabnya tanya kepada ketua mereka Habib Abdul Qadir Ahmad Sagaf, hantar Habib Umar bin Hafiz. Maka dia pergi balik bawa Habib Jindan, bawa Habib Salih Al-Jufri, bawa mula ada murid-murid luar mula datang. Bawa balik pergi pasar, Habib Umar belanja pasar sendiri. Beli cili kering berpaket-paket. Kenapa? Ni budak-budak Indonesia dia makan mesti nak ada cili. Allah, tak ada cili dia orang tak selera, mesti sambal mesti ada. Habib Umar dia sendiri masak, sendiri belanja, kasih murid-muridnya makan. Habib Umar bin Hafiz ya. Begitu, Allah punya mulia ya. InsyaAllah kita sambung, pertemuan akan datang ya. Ini kita kemarin cerita Syekh Abdul Qadir Jilani, kisah wali-wali. Ni macam-macam wali kita dengar cerita, ni kita dengar guru kita punya sendiri punya cerita. Ya, biar kita menyayangi mereka, menghargai mereka, dan kita rasa betapa ruginya kita kalau tak teruskan pelajaran. Dan pelajaran kita semua ni adalah bersumber daripada beliau. InsyaAllah kita sambung baca nanti pada minggu hadapan. Wallahu a'lam. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga